tersingkir atau satu kebetulan. Itu yang menjadi tanda tanya di kalangan pemerhati politik. Berikutan dua tonggak besar dalam PAS Langor yang terkeluar daripada senarai jawatankuasa induk negeri. Walaupun menafikan adanya pergolakan, namun ia dilihat bermulanya satu konflik dalaman yang melanda PAS dan turut dikaitkan dengan tindak tanduk Parti Keadilan Rakyat PKR. Sudah terang lagi bersuluh. PAS kini di persimpangan arahan siapa yang mahu dipatuhi. Di satu sudut, Mursyidul Am, Datuk Ni Aziz Nikmat yang juga Menteri Besar Kelantan lantang menentang muzakarah dengan UMNO. Manakala Presiden Datuk Seri Abdullah Di Awang melihat ada keperluan ia diadakan. Paling panas kenyataan pesuruh Jaya PAS Terengganu Datuk Mustafa Ali yang mengecam angan-angan Datuk Seri Anwar menakluki Putrajaya. Sehingga mengundang reaksi marah Datuk Ni Aziz. Timbul persoalan siapa yang mempengaruhi setiap keputusan dan kenyataan yang dibuat Menteri Besar Kelantan itu. Dan mengapa ia tidak senada dengan Presiden Parti sendiri? PAS akan bergerak seterusnya dan sekurang-kurangnya memberi peringatan kepada ahli-ahli PKR terutamanya supaya tidak membangkitkan isu-isu yang boleh merenggangkan lagi hubungan PKR dengan PAS. Kalau PKR terus menerus dengan perjuangan kesamarataan mereka, keadilan yang mereka bawa, saya fikir PAS kemungkinan besar akan berlaku perpecahan. Dan sejarah Pakatan Pemangkang di Malaysia ini memang banyak berlaku. Protes mula kedengaran paling ketara dalam blok ini. Naib Presiden Datuk Hussam Musa didakwa perancang utama bersama beberapa pemimpin muda aliran profesional dalam PAS bagi menuntut pembaharuan. Lebih ketara apabila Bendahari dan Setiausaha Agung PAS Pusat sendiri acap kali kelihatan pada sidang media penasihat PKR ini. Kalau mereka tidak mengambil tindakan ini, PAS juga akan di-PKR-kan. Yang mana saya rasa ini tidak paling tidak disukai oleh PAS. PAS mahu dengan identitinya sendiri dan PAS juga sebagaimana kita tahu mempunyai pengikut dan mempunyai kerusi yang agak banyak dan di peringkat negeri saya fikir PAS lebih banyak kerusi kalau dibandingkan dengan PKR. Di peringkat parlimen pun saya fikir PAS juga mempunyai kekuatan. Jadi tak ada sebab untuk PAS untuk tunduk kepada PKR pada perjuangan ataupun pada prinsip-prinsip yang dia dah perjuangkan selama ini. Di Selangor, Pesuruh Jaya Negeri Datuk Dr. Hassan Ali yang menyedari hakikat itu mula bertindak. Ahli Parlimen Shah Alam dan Adun Hulu Kelang digugurkan daripada senarai kepimpinan negeri. Ia dianggap pembersihan golongan pro Anwar yang juga dilabelkan sebagai kumpulan Erdogan dalam PAS. Bagaimanapun Datuk Dr. Hassan dalam kenyataannya berkata pengguguran itu bagi membolehkan Khalid memberi tumpuan sepenuh masa sebagai ahli Parlimen Shah Alam dan ahli Lujnah Politik PAS Pusat dan ahli Jawatankuasa Perhubungan Negeri. Dan berikut reaksi Mursyidul Am PAS yang juga Menteri Besar Kelantan Datuk Ni Aziz Nikmat mengenai perkembangan PAS Langor. Itu saya tak mahulah masalah orang yang begitu saya tak mahu. Saya ulah dasar-dasar gitu. Masalah orang. Jadi belagu saya dengan dia pula. Dasar saya boleh buat komen. Tak ada, ada. Maknanya kalau macam ada penyikiran gitulah bagi pendapat dulu. Saya tak mau komen. Saya tak mau komen. Kalau menengah keluar daripada orang-orang ini, tanya saya tak boleh. Biar dia jawab sendiri. Datuk Ni Abdul Aziz turut ditanya sama ada beliau berpuas hati dengan dasar Pakatan Pembangkang. Pakatan sendiri satu nikmat daripada Allah SWT boleh menyatukan orang bermacam-macam fikrah ni di bawah satu titik pertemuan iaitu pakatan. Cukup dah dulu. Lepas tu kita duduk. Pakatan itu baru berpuas hati dengan level cooperation yang ada antara yeah. Pakatan. Satu nikmat Tuhan. Menyatukan gerakan Islam dengan orang yang dulunya melawan gerakan Islam. Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Abdul Samad mengakui hubungan dengan bosnya di Selangor tidak sehaluan. Puncanya pendekatan mereka dalam pentadbiran negeri Selangor berbeza. Sungguhpun beliau sudah digugurkan dari jawatan timbalan Pesuruhjaya PAS Selangor. Khalid menegaskan ia tidak sekali-kali menghalangnya terus bersuara menentang arus.
Tapi apabila kita membentuk kerajaan, maka suasana dah berubah dan di situ perbezaan pendapat dan keutamaan dari segi tindakan-tindakan kita dan matlamat dan objektif di sebalik kepimpinan dan pemerintahan kita tu nampak ada sedikit perbezaan di antara saya dan Datuk Dr. Hassan Ali, kan. So bagi dia, dia merasakan bahawa sukar untuk dia menghasilkan natijah dan results dalam keadaan kita mempunyai kepimpinan dalam jawatan kuasa yang pendapatnya tak selari, ya. Bagi Khalid, Datuk Dr. Hassan seharusnya realistik sebelum membuat apa-apa ketetapan kerajaan negeri, termasuklah isu berkaitan agama Islam. Ini kerana kedudukan PAS di Selangor berbeza dengan keadaan majoriti yang dinikmati di Kelantan dan Kedah. Berbanding Parti Keadilan Rakyat dan DAP, jumlah kerusi PAS Selangor dalam kerajaan campuran sedikit. Atas alasan ini sahaja, Datuk Dr. Hassan tidak boleh bertindak sendirian tanpa merujuk kepada rakan mereka dalam Pakatan Rakyat. Di negeri-negeri yang mana kita menjadi menteri besar, parti-parti DAP dan PKR, ahli-ahli mereka memberikan sokongan yang sepenuhnya kepada MB kita. Ya? Lalu begitu jugalah kita bila di negeri Selangor, di mana MB-nya daripada PKR, kita mesti memberi sokongan yang sepenuhnya untuk menjayakan kerajaan PKR itu, atau maaf, kerajaan PR itu di negeri Selangor. Esok ikuti pendedahan yang berhormat ini mengenai dakwaan beliau tergolong dalam kem Anwar yang wujud dalam PAS. Juga pendiriannya berkaitan isu penjualan arak yang kecoh diperkatakan di Selangor. Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Abdul Samad menafikan dirinya tergolong dalam kumpulan Erdogan Pro Anwar yang wujud dalam PAS. Sebaliknya, penggugurannya sebagai timbalan Pesuruhjaya PAS Selangor didakwa kerana konflik peribadinya dengan Datuk Dr. Hassan Muhammad Ali yang juga Pesuruhjaya PAS Negeri seperti yang kami laporkan semalam. Khalid antara dua tunggak utama dalam PAS yang tersisih dari senarai kepimpinan parti itu di Selangor. Ia dikatakan ada kaitan dengan tindakannya yang lebih condong kepada PKR. Justru timbul apa yang digelar sebagai kumpulan Erdogan dalam PAS. Saya telah lama kenal Anwar dan saya tak pernah menjadi pengikutnya. Ya, walaupun saya hormat dia dan saya bersetuju dengan apa yang dia sedang usahakan, tapi saya kenal Anwar semenjak saya di bangku di UK dulu. Dia memimpin ABIM. Saya memimpin salah seorang pemimpin Suara Al-Islam. Saya balik ke Malaysia, saya tak masuk ABIM dan saya masuk PAS. Ya. Lalu dan ini tak pernah tinggal PAS. Daripada tahun 1983 ya, yang saya menyertai PAS, dan Anwar ada masuk BN, keluar BN dan sebagainya. Saya bukan pro Anwar, saya pro Pakatan Rakyat.